Hello friends, welcome to back my channel Happy Domasi Lekepel. Nei jengat de nei domasi ni party jade ngau ne pisa ne. Dia tau gede kasih. Makasih ya, ot sudah. Tini party jalan sih Lekepel. Thomas ini mau sasaran. Masuk kuning lagi. Alu kilo. Oh, gadis na ort sunyian kriya jengak sini. Mengajar apa? Kijicat. Ayo jeng pasi jeng lay kahai. Ma rugenai ugen kilai. Dale puri jana ko. Nala, oma oma betul ugan seng sini si. Nama. Ayah. Ia unik si. Bema bivu, iya. Hari bema apa ni? Hari be. Angja gende bivu. Tapi sih bujang dah. Kira udin lah angja ni. Aso. Ayah. Empat bivu mula. Mula. Lagi apa lagi? Naik rak gudak rak, gudak naik tu. Maaf di gudak ini gudak ya. Lagi lah. Direction hegar nang. Isteri mama mana umurai, tanggana. Bijen heklain sih dah. Isteri dance nangko bijen sasa dijah. Bumina. Kuda bayi bar, oma. Itu. Ama bedot. Baca buku kita sih ni bar. Syazat berapa ye? Syazat. Syazat. Tangan. Di sini, bos ni. Bos satu. Tunggu. Beli apa di sini? Sekarang dia nak keluar apa ni pak dia? Beli apa dia? Kris kafe ye. Half me. Tin jalkana, ya. Par, kunci kita nak. Betul. Nih, sekarang kita ambil berapa? Ada. Wow. Hui. Kurus. Hahaha. Aduh, kurus lah benda. Kurus lah benda itu. Jangan main sekali. Ambasya kena ada juga. Ada. Nama tu jumpa tu lawan itu bas besi. Kau senang di mana? Kena mual belakang lagi. Mual belakang lagi. Mama dia ni sampai kita kaji sembuh. Sampai kubur haji ngan tuan. Belum bilang tu. Haji ini lagi. Dah saya ni kolau kan. ไรด้วยกันนะคะอุ้ยมือบอลตกมาเลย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 อุ้ย
맛있을 비도록 잡고. 많이 메고. 네. 오만 메고. 오늘 막 살게. 오페라에 고군. 응, 이제 살면. 바브리. 맛있어 먹으면 나 몸이 떨어져. 아유, 녀이. 탁
진짜 구스톨라 보면 아유 잘했네